You do a breath. Yeah? Sure. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Uh-huh. 1, 2. Nice. 1, 2, 3. Again. Again. 1, 2, 3, 4. Cross. Ah, perfect. Let's go. That's it. Come on. 1, 2, 3, 4. Cross. That's it. Uh-huh. Again. Yep. Four cross. Yep. 1, 2, 3, 4. Uh-huh. Again. Uh-huh. Again. Again. Yep. 1, 2, 3, 4, 5. Left up. Again. Good.